Okay. Jadi faktor recess sebelum ni yang kita tahu ni ada membran. Ini adalah membran sel, membran sel, sel darah merah. Okay, faktor recess ni dia ada pada sel darah kita. Okay, sel darah merah ataupun eritrosit. Okay, ataupun kita panggil juga eritrosit. Okay. Jadi ada beberapa sel sel darah manusia ni. Dia ada antigen. Okay, dia ada antigen. Antigen B yang dikenali sebagai faktor reset. Okay. Pada permukaan. Duduk pada permukaan. Permukaan membran sel darah merah ni. Okay, awak nampak kewujudan antigen yang huruf A ni. Bukan huruf A juga yang protein. Protein yang terbentuk keluar daripada membran. Coronavirus ada spike protein yang keluar daripada membran sendiri kan. Okay, so sel darah merah kita ni ada, ada antigen. Nama dia ada antigen D ataupun process. Ataupun faktor process. Dia juga sebagai faktor process. Antigen D tu. Mulainya kita panggil dia faktor process. Jadi, kalau dia ada antigen D ataupun kalau pada permukaan sel ini ada antigen atau faktor recess, jadi kita panggil dia recess positif. Positif tu merujuk pada ada faktor recess pada membran sel darah. Jadi bagi sel darah merah yang tiada, okey. Awak tengok gambar yang kedua. Okay, pada sel darah merah ni, membran dia memang tak ada pun. Tak ada. Tak ada antigen D. Antigen D atau ada faktor recess. Faktor recess ada. Jadi kalau tak ada, sel darah merah ni adalah negatif. Kalau dia ada, dia positif. Kalau dia tak ada, dia negatif. Okay. Sel darah merah dia ada mengandungi faktor recess disebut sebagai recess positif. Manakala individu yang tidak mempunyai faktor recess dikenali sebagai recess negatif. Okay. Kumpulan darah memang dia wujud bersama dengan recess. Contoh. Contoh macam cikgu. Cikgu kumpulan darah cikgu ya. Kumpulan darah O. Dan so recess positif. Gitu. So cikgu tahu recess positif pada orang hamil, orang yang mengandung, okay, pada buku dia tu kan, awak biasa, awak tak biasa lagi lah sebab awak tak pernah mandi kan. Kalau tengoklah mak ke buku kakak ke, tanya kakak-kakak ada tak buku pink kan. So buku pink ni kuping dia ada maklumat tentang darah. Rupanya dia kumpulan darah kita. Okey, tapi ada juga bersama dengan research ni. Nak tunjuk kuping mana cikgu letak. Okey, tapi memang dia kena wajib kena ada faktor research. Sebab nanti bila kelahiran nanti akan ada satu situasi di mana dia akan menolak trom apa eritroblastosis apa entah nama dia, dia akan menolak anak tu, anak dalam kandungan akan mati jika recess tu berbeza dengan ibu. Okay. Jadi pada orang biasa, orang lelaki biasa dia tak kisah dia recess apa pun, dia memang tak adalah penting sangat pun pada orang lelaki. Lantak kau lah, kau risau apa pun. Tapi bagi ibu yang hamil, penting. Dia nak kena tahu. Kalau darah O, recess positif. Kalau darah AB, recess positif ke recess negatif. Kena catat. Okay, sebab apa kena catat nanti kita belajar lepas ni. Okay, jadi,
faktor rhesus ni adalah antigen yang duduk di membran sel darah merah. Okey. So dia adalah kesinambungan apa yang kita belajar tentang kumpulan darah hari itulah. Jadi hari itu kita belajar tentang kumpulan darah. Jadi pada sel darah tu, tak kisahlah awak sel darah, awak darah A ke, darah AB ke, darah O ke, darah apa-apa je darah, tapi kita nak tengok ada tak membran, pada membran sel tu ada tak antigen. Tu je namanya. Faham eh? Rhesus? Faham tak? Faham tak Umay? Faham tak Nisa? Faham eh? Okay, supaya cikgu tak bebas orang lah. Okay, now. Cuba kita tulis rajah skematik dia. Okay, ambil nota conteng awak tu. Okay. Cikgu nak awak tulis penulisan dia macam biasa, mulakan dengan induk. Okay, kita ada dua situasi. Situasi yang pertama, induk. Induk dia bapa, tulisan dulu. Okay, tapi, awak tunjuk buku ni sekejap. Sama je, cikgu. Kalau boleh awak ialah rujuk buku kan. Kalau rujuk buku macam awak macam tak mahir. Cuba buat sendiri. Tapi tak apalah. Maksudnya kalau dia yang tak mahir. Okay. Mula dengan itu. Buat cantik. Bapa adalah bapa adalah rhesus positif. Kalau dia positif, maknanya dalam badan dia possibility dia bawa dua jenis kan. Sama ada dia bawa plus dengan RH plus, or bapa ni juga RH dengan RH plus ataupun RH negatif. Sebab RH plus adalah dominan, so boleh jadi dalam bentuk homo ni homo, ataupun boleh jadi dalam bentuk hetero. Sebab tu nanti kita buat dua-dua. Okay. So sekarang ni cikgu nak kita buat macam ni dulu. Kita kan bapa adalah homo. So, untuk penulisan atas perkataan induk, awak nak tulis dia punya negatif. Genetik bapa adalah RH positif, RH positif. Kemudian, kahwin dengan ibu. Okay, ibu kita andaikan ibu adalah rhesus negatif. Okay. So, kita cakap sekarang kita nak bawa kes ibu adalah rhesus positif. So, yang kita ambil kisah tentang kumpulan darah, dia tak ada cakap ibu berdarah O rhesus positif. Tak ada. Dia memang kisah pun pasal kumpulan darah tu kumpulan apa. Yang kisahkan sekarang ni adalah rhesus tu lah, negatif atau positif. Okay, bapa adalah rhesus positif, kahwin dengan ibu, ibu tu rhesus negatif. Jadi macam mana saya tahu rhesus negatif? Yang ni memang kena buat ujian darah lah. Okay, once awak buat ujian darah, nombor satu awak tahu dulu awak kumpulan darah mana. Yang kedua, awak akan tahu awak rhesus apa. Sama ada membran sel darah merah awak tu, ada tak antigen D tu? Ada tak antigen faktor rhesus tu? So, dalam kes ni, si ibu tak ada lah, dia tak ada antigen tu. So, dia adalah rhesus negatif. Yang bapaknya ada. Okay? Yang bapaknya ada. Jadi, macam biasa, penulisan kita teruskan dengan proses meiosis. Meiosis, kita turunkan satu je lah kan. Satu sahaja gamit sebenarnya. Dia adalah sumber. Gamitnya satu huruf je. Kita buat sumber. Okay, so, ni adalah meiosis. Okay, supaya tak tertinggal perkataan kat tepi ni, saya tak tali awak buat sentingan kat sebelah kanan tu, awak kena selarikan tulisan pada sebelah kiri. Jadi awak tahu ni proses ni apa, meiosis, ni apa, ni genetik, ni apa, ni induk. Dan awak buat sebelah je, awak selesaikan sebelah kanan dulu. Lepas tu awak buat sebelah kiri, tu salah. Bukan macam tu, nanti awak tertukar. Tak selari dia punya tulisan. So, ni pula tulisan dia mesti kena bulat. Kalau awak tak like, salah. Gamit, mesti. Ada kaki dia. Gamit, dia
ions dalam bulat. Kalau bulat, kosong markah. Tak ada markah. Sebab awak menunjuk kepada faham bahawa senjata adalah gamet. Okay, nak bila you buat macam ni kan? Nak. Tapi ni apa? Oh, ni bersama. So, dia punya sedari. Tindakan awak tu dengan sebelah kanan, dengan sebelah kiri adalah serentak sedari. Okay, now, baru dia turunkan. Ya, anak. So, anak dah positif. So, dekat tepi ni apa nanti tu? Genetik. Genetik apa? Genetik anak. So, ni adalah genetik anak. So, kemudian awak nak terjemahkan dari segi pemilikan ni. Siapa? Genetik anak. Ni dalam bentuk ayat. Okay. Panjang ni. Kalau tak dapat markah kan? So, yang ini adalah penulisan dalam ayat yang lengkap. Okay, jangan buat short form ke apa ke, tak boleh. Untuk genetik, tak perlu bulat-bulat dah sebab dia bukannya gamet. Okay. Kemudian, nisbah. Last sekali adalah nisbah. Nisbah, nisbah apa? Nisbah genetik. Nisbah anak. Kita bercakap mengenai anak yang ke atas ni. Semua anak. Semua anak. Resus positif. Jadi, tak ada masalah. No problemo. Masalah. Sebab semua anak-anak adalah resus positif. Kan? Jadi, penulisan rajah skematik ini ataupun rajah skema kacukan pewarisan faktor resus, dia mematuhi hukum Mendel yang pertama lah. Sama sahaja, dia tak ada masalah. Okay, cuma ni yang awak perlu take note dari segi penulisan ni ke tepi tu lah. Dan juga dari segi huruf ni lah. Okay, tak boleh berhuruf lain selain daripada RK. Okay, now, cuma awak buat sendiri. Okay, cuba buat sendiri. Situasi kedua, libatkan. Itu. Okay, itu. Bapanya adalah research bapa. Rhesus positif tapi yang dia bawa alil hetero. Alil hetero maknanya Rhesus positif satu Rh negatif. So, bila dia Rh positif, Rh negatif. Okay, dah masuk dah. Okay. So, bapa dia cakap bapa adalah rhesus positif. Tapi dia bawa alif